Pada 6 Jun 2017, Hakim Ravintaran memerintahkan Lee Chang Loon, Chin Woo Ching dan Datuk Steven Lee Chi Qi Keang dibebaskan dan dilepaskan dari tuduhan bersubahat dengan seorang lagi yang masih bebas yang dikatakan mengumpah fitri untuk membunuh Bill Kayong. Bill Kayong merupakan seorang aktivis tanah pribumi dan setiausaha PKR Cawangan Miri yang berasal dari daerah Betong, Sarawak. Beliau terkenal di kalangan ahli politik sebagai seorang yang tidak mudah menyerah kalah. Dalam kain rentang yang dimuat naik dalam Facebooknya, terdapat satu catatan, If Dayak Must Die, Dayak Die Defending NCR Lands. Kata-kata itu cukup untuk menggambarkan semangat perjuangannya yang tidak mudah menyerah kalah dan tidak mudah digertak walau nyawanya berakhir di hujung senapang patah. Bil Kayong atau nama Islamnya Muhammad Hasbi Abdullah ditembak mati di persimpangan lampu isyarat berhampiran pasaraya imad di Miri pada 820 pagi 21 Jun 2016. Istrinya Hasikin Hatta, 41 tahun, yang terkejut apabila dimaklumkan oleh seorang rakannya ketika menyedari kereta Toyota Hilux beliau tersadai di lampu isyarat. Terdapat kesan tembakan di cermin tingkap sebelah pemandu selain kesan tembakan pada bahagian penumpang belakang. Bil Kayong turut meninggalkan seorang anak lelaki dan seorang anak perempuan. Suspek dipercayai menggunakan sebuah motosikal melepaskan tembakan ke arah kepala mangsa dari jarak dekat sebelum melarikan diri. Polis Sarawak telah meminta bantuan Interpol bagi memburu individu yang disifatkan sebagai perancang utama kes pembunuhan Bill Kayong. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah SSC Dev Kumar berkata, hasil siasatan mendapati perancang tersebut yang dikenali sebagai Datuk Stephen Lee Chee yang 45 tahun telah melarikan diri ke Singapura pada 23 Jun 2016. Datuk Stephen Lee berlepas ke Australia dari Singapura pada 3 Julai sebelum melarikan diri ke Siaman, China pada 18 Julai. Selain Datuk Stephen Lee, dua lagi rakannya iaitu pemilik sebuah KTV, Lee Chang Lun 37 tahun dan Chin Wei Chung 50 tahun yang juga pembantu peribadi Datuk Stephen Lee turut diburu. Sementara itu, polis telah menemui tujuh senjata api di rumah Datuk Stephen Lee. Orang awam mula membangkitkan beberapa soalan mengenai bagaimana seorang berpangkat datuk boleh memiliki begitu banyak senjata api Menjawab persoalan tersebut, pemangku setiausaha kerajaan negeri Ismawi Ismuni berkata pihak berkuasa diberi kuasa untuk memberi lesen senapang patah kepada syarikat perladangan. Sebelum ini, suspek juga turut didakwa cuba membunuh seorang ketua kampung dari sebuah rumah panjang. Dalam insiden itu, ketua kampung Jambai Jali dengan isterinya dicederakan oleh suspek yang bersenjatakan pedang samurai dan kayu baseball. SSC Dev Kumar berkata, Jambai cedera dan luka pada lengan tangan akibat ditikam, manakala isterinya cedera di kepala akibat dipukul dengan kayu baseball. Pada 15 Julai 2016, Lee Chang Lun ditangkap dan dihadapkan ke Mahkamah Majistret Miri mengikut Seksyen 109 dan dibaca bersama Seksyen 302 Kanun Keseksaan atas Tuduhan Bersubahat Membunuh Bil Kayong. Kira-kira sebulan kemudian, Chin Wei Chung, pembantu peribadi kepada Datuk Stephen Lee, menyerah diri di Balai Polis Pusat Miri. Pada 12 Disember 2016, Datuk Stephen Lee ditahan di Putian, wilayah Fujian oleh Kementerian Keselamatan Awam China setelah diusir keluar dari negara itu. Datuk Stephen Lee diterbangkan ke Malaysia dan ditangkap di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur pada 13 Disember 2016. Pada keesokan harinya, Datuk Stephen Lee dieskort ke Miri dan tiba pada jam 11 pagi serta dituduh di Mahkamah Magistrat jam 2 petang pada hari yang sama. Pada 6 Jun 2017, Hakim Ravintaran memerintahkan Lee Chang Lun, Chin Wui Ching dan Datuk Stephen Lee Chi Qi Kiang dibebaskan dan dilepaskan dari tuduhan bersubahat dengan seorang lagi yang masih bebas yang dikatakan mengumpah Fitri untuk membunuh Bill Kayong. Keputusan dibuat selepas mendapati tiada satu pun daripada keterangan Muhammad Fitri yang mengaitkan penglibatan ketiga-tiga tertuduh. Terdahulu, pembantu peribadi Datuk Stephen Lee iaitu Chin Wee Ching dan pemilik pub Lee Chang Lun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi Miri atas pertuduhan bersubahat dengan Muhammad Fitri Pauzi dalam pembunuhan Bill Kayong Pihak pendakwaan diwakili Timbalan Pendakwa Raya Nur Nisla Latif manakala tertuduh diwakili peguam Ranbir Singh Sebanyak 28 saksi pihak pendakwaan dipanggil untuk memberi keterangan sepanjang perbicaraan manakala pihak pembelaan hanya memanggil Muhammad Fitri untuk memberi keterangan pada 10 Ogos 2018, Muhammad Fitri yang berumur 30 tahun dijatuhi hukuman mati oleh Mahkamah Tinggi di Miri selepas didapati bersalah terhadap pertuduhan membunuh Bil Kayong. Pihak pendakwaan juga berjaya membuktikan tertuduh mempunyai niat untuk melakukan kesalahan itu dengan telah menguji senapang patah yang digunakan dalam pembunuhan itu di kawasan terpencil dan ini menunjukkan tertuduh membuat persediaan rapi untuk melakukan perbuatan itu. Walau bagaimanapun, pihak mahkamah tidak dapat menerima hujahan tertuduh bahawa senjata api itu digunakan tujuan berburu kerana tertuduh boleh terus pergi ke kawasan berburu tanpa perlu terlebih dahulu menguji senjata api itu di kawasan terpencil. Muhammad Fitri didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang membawa hukuman mati mandatori. Muhammad Fitri yang memakai baju sejuk dengan hood berwarna hitam itu kelihatan tenang semasa juru bahasa memaklumkan keputusan mahkamah kepadanya dalam bahasa Malaysia. Pada tahun 2019, pihak keluarga Bill Kayung berharap agar kes ini dibicarakan semula di mahkamah untuk memastikan dalang yang terlibat menerima hukuman yang sewajarnya. Pastikan anda like dan subscribe jika anda rasa video ini menarik dan bermanfaat. Dan jangan lupa untuk tekan tombol lonceng untuk notifikasi video yang terbaru dari Case TV. Sekian, terima kasih kerana menonton.